Beribu orang, beribu orang ni bagi mau. Ha, tengok suku Amrum ni dah lagu ni. Dah, dah terpancar di alam maya. Oh ya. Yeah. Eh, sudah terpancar di alam maya. Indah sungguh. Saya nak baca ni. Baca apa? Baca komen. Baca dia aku nak baca komen. Kalau baca komen kena buka satu handphone untuk tengok MV live. Ha. Ha, tengok dekat situ. Ha, nanti boleh nampaklah. Kena buka MV handphone MV satu dekat sebelah handphone ke apa. Ha, boleh nampaklah, boleh baca komen kat situ. Apa Fiz? Nanti Zarul yang bacakan soalan. Ha, ha, insya-Allah, insya-Allah nanti saya bacakan untuk Abang Rimau dengan Cik Amri soalan-soalan audien kita ni. Beribu orang tengah tengok ni. Oh. Ya ya je beribu. Bukan calang-calang, bukan calang-calang. Aku pakai air je. Okey, macam mana Cik Amri? Sihat? Ya, sihat. Oh, sihat, sihat. Ah, so, macam mana pula dengan kesihatan Abang Rimau kita? Okey, macam mana Cik Amri? Mana Abang Rimau kita ni? Clear sikit, clear sikit. Abang Rimau kita. Okey, Abang Rimau. Tak, macam tak dengar. Ya, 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 sihat. Okey. Yeah. Wah, handsome lah. Cik Amri macam dekat. Oi, dekat mana ni Cik Amri? Oh. Tengah view. Ah, tengah view. Wah, malam-malam tengah view ah. Longgang-langgang. Dah agak dah malam ni mesti kacau bilau. Kita mesti kacau bilau insya-Allah. Okey. Ha, promo-promo. Okey, okey. Ha. Okey, terima kasih. Selamat malam semua. Assalamualaikum. Okey. So terima kasih kepada dua speaker hebat kita, Encik Amri Najmin dan Encik Muhammad Afif bin Kamarudin lah. Sebab sudi meluangkan sedikit masa walaupun sangat busy. Macam-macam bisnes dibuatnya waktu di kala PKP ni. Sanggup orang kata luangkan masa nak bagi celoteh, nak bagi tips-tips ke anak muda macam kita ni semua untuk dengar sedikit pengalaman diorang yang sangat luas di dalam bidang hartanah ni. Ya, yeah. So oleh itu memang saya pun dapat permintaan sangat tinggi. Wah, memang request sangat tinggi lah untuk memanggil dua orang sifu ni. Nah, bagi sepatah dua kata lah katanya. Okey, tanpa kita buang masa banyak-banyak ni, so kita dah boleh, insyaAllah kita boleh bermulalah acara ni. Okey, so acara kita pada malam ni bertajuk adalah Hartanah Subsidi dan Lelong Pasca Pandemik. PKP tak apa henti-henti ni lah. Maksudnya PKP bersambung-sambung-sambung. Entah bila akan akhir, akan berakhir. Jadi kita pun sudah jemput dua speaker kita. So sebelum kita mulakan, saya perkenalkanlah speaker-speaker jemputan kita yang hebat ni. Sifu-sifu dalam hantanah. Rasanya 99% semua kenal ni. Sifu-sifu kita ni. Mana ada kenal. Okey, kita mula dengan Cik Amri dulu. Cik Amri seorang ejen hartanah berdaftar di bawah Realty Appraiser Sdn Bhd RASB. Berpengalaman 9 tahun dalam bidang hartanah. Oh, sangat luas. 9 tahun budak dah sekolah dari 3. Dari 3 lah. Okey, pelabur hartanah subsidi dan lelong sejak 2013. Wah, sudah 8 tahun. Boleh menjadi pelabur. Fokus area property subsidi Shah Alam, Subang, Glenmary atau sekitar radius 10 km daripada Shah Alam. Oh, maknanya Cik Amri dia tak nak pergi jauh ke? Macam mana Cik Amri? Dekat-dekat je ni Cik Amri. Okey, juga fokus projek mampu milik sekitar Lembah Kelang. Di mana ada Good Day, di situ ada Abam. Wah, di mana ada Good Day. Dan juga dikenali sebagai Encik Am, nama pentasnya. Nama manja orang kata. Encik Am. Itu sebesar sikit berkenaan dengan Encik Amri lah. Okey, kita pergi kepada Encik Hafiz kita. Ini saya pening sikit ni. Background dia ni. Encik Hafiz. Encik Hafiz seorang ejen lelong yang berpengalaman luas selama 11 tahun dalam bidang pelelongan hartanah. Lelong hartanah je lah. Lelong lain saya belum diberitahu lagi lah. Okay. Berbagai-bagai hartanah sudah dibida katanya. Dan berbagai-bagai juga hartanah sudah dibeli, sudah dijual. Sudah mendapat untung. Macam-macam dia. Seorang berpendidikan daripada Jepun sana. Okay. So tanpa kita lengahkan masa lagi, kita jemputlah kepada Cik Amri. Kita mula dengan Cik Amri dulu. Okey. Untuk mulakan sesi ni. Okey Cik Amri, sebenarnya saya dah banyak soalan-soalan dah daripada audiens kita ni.
Dia orang simpan soalan ni pada hari Isnin lagi, dia orang kata. Oh, lama. Okey. Lama daripada hari Isnin. Kalau durian tu dari terpoyak dah. Okey. Minta Encik Amri dengan Encik Hafiz lah. Gila-gila. Encik Hafiz juga dikenali sebagai Rimau. Wah, jangan takut. Ya, yeah, betul. Tepat. Rimau. Nombor plate kereta dia pun Rimau. Ya, yeah, Rimau. Rimau. Okey. Minta kita bermula dengan Encik Amri lah. Encik Amri, boleh kongsikan serba sedikit. Ini yang antara paling basic lah. Paling ringkas. Prosedur pembelian hartanah subsidi. Nanti hartanah lelong kita pergi pada Encik Rimau pula. Okey, silakan Encik Amri. Okay, assalamualaikum. Terima kasih kepada Tuan Zaro sebab apa ni acara majlis. Okey, boleh dengar eh? Boleh. Okay. Right. So, saya rasa bertuahlah kerana dijemput. So sepatutnya saya cuma menumpang orang kata menumpang populariti yang Barimau kat sini. Okay, alright. So berkenaan dengan proses penjualan hartanah subsidi ini, saya rasa kebanyakan orang mungkin dah aware. Cuma kita buat ulang kaji sikit lah. So kebiasaannya untuk membeli property subsidi, iaitu property secondary market yang mana rumah itu dah siap. So kita beli dengan owner ataupun kita beli dengan perorangan ataupun syarikat yang mana dia nak jual property tu, yang mana property tu dah ada depan mata lah. So senang. So first apa yang kita perlu buat ialah kita as a pembeli, kita biasanya kita nak kita check kita punya handle. Biasanya kalau kita contact mana-mana agen, biasanya dia akan bantulah serimah dari segi kelayakan, berapa harga rumah yang kita mampu beli ataupun adakah harga rumah yang kita beli itu ada layak dengan kita punya profil kewangan kita. So mungkin kebiasaannya agent akan bantu dari segi screening ataupun check lah, dari segi income, dari segi commitment dan sebagainya. So bila kita dah check, kita kenaikan semua, so barulah kita boleh start untuk memburu ataupun hunting kita punya hartanah ataupun property yang kita nak beli lah. So ada juga sesetengah orang, termasuk saya sendiri juga, mungkin di awal-awal penglibatan dalam pembelian property, memang tak tahu macam mana nak check loan dan sebagainya. So berdasarkan pengalaman saya, apa yang kita boleh buat sekarang ialah kita lebih banyak source ataupun sumber untuk kita rujuk. Kalau 10 tahun lepas, saya rasa sumber tu agak kurang lah. So sekarang hari-hari saya rasa you boleh tengok dekat Facebook pun ramai agent ataupun brand yang share macam mana proses pembelian tanah daripada A sampai Z. So kita boleh refer daripada situ. So bila mana kita dah tahu ataupun kita dah tip area yang kita nak beli, so kita boleh start untuk contact lah mungkin rent yang ada di sekitar kawasan tersebut. So mungkin kita boleh list down beberapa property dan hopefully-nya tak adalah kontak seramai mungkin agent. Kebiasaannya ada jugalah seseriti pembeli-pembeli ni, dia nak ambil jalan mudah, so dia kontak seramai mungkin agent. Padahal unit yang dia nak cari tu actually unit yang sama. So kebanyakan agent dia ada co-share listing. So which is satu property diiklankan oleh ramai agent. Okay, okay. Cik Amri, kejap. Dia orang kata yep. Suara kejap hilang, kejap ada. So cuba dekatkan sikit. Saya punya dengar. Remote dengar. Okey, dengar. Okey, silakan. Okay, alright, sorry. Sebab tak pakai mic ni. Okey, lepas tu bila dah check kelayakan semua, dah pergi tengok dah set dengan agent untuk tengok property dan sebagainya, so kita boleh start lah. Maksudnya tengok unit-unit mana yang kita berkenan. Mungkin yang dah yang dah renovated ke, mungkin unit-unit yang masih kosong. So tengok kepada citra masing-masing lah. So bila dah berkenan, mungkin kita akan boleh start dengan letak deposit lah. Kebiasaannya ialah 3% daripada harga beli. 3.18, which is 3% plus SST lah. So biasanya itu untuk wang pendahuluan ataupun earnest deposit. So seterusnya kita akan submit loan. Since kita dah filter kita punya kelayakan, biasanya tiada masalah lah untuk
loan to approve. So sekarang dari segi interest rate memang agak menarik disebabkan oleh kadar interest sekarang adalah yang paling rendah dalam sejarah lah setakat yang berlaku disebabkan oleh kita punya COVID-19 punya pandemik. So bila loan dah approve, proses seterusnya ialah kita akan sign SPA lah dan kita akan bayar lagi baki iaitu 7%. So total keseluruhan deposit ialah 10%. Tapi ada juga apa ni, jika kita beli ada juga owner-owner yang okey untuk bagi kelonggaran dari segi deposit. Ada yang mungkin boleh tetap minimum mungkinlah seminimum mungkin 1000 2000 dan seterusnya. So itu tengok kepada budi bicara sebab subsale ni secondary market ni dia lebih apa tu, dia fleksibel berbanding dengan property lelongan. Nanti Cik Hafiz mungkin boleh kupas sikit lah pasal prosedur untuk property lelong. So subsale ni dia tengok kepada owner punya consideration. Jika dia okay untuk bagi kelonggaran, tiada masalah untuk pembeli dah, willing buyer, willing seller. Dan seterusnya bila dah sign SPA, lawyer akan take over dan akan proses pindah milik tu akan berlaku daripada pejabat tanah dan seterusnya kepada pembeli. So tu saya rasa beringkas lah. Mungkin yang soalan detail mungkin boleh letak. Okey, terima kasih Encik Amri. So lebih kurang tempoh masa lebih kurang berapa bulan tu untuk dia dapat kunci selepas okay, SPA? Tengok kepada property tersebut lah. Jika leasehold mungkin ambil masa sikit sebabkan dia perlu mohon apa ni kebenaran pindah milik ataupun consent daripada pejabat tanah. So benda tu case to case basis. Ada sesetengah kali sepuluh pula dia tak ada consent. So yang tu sama consent dia macam freehold. So freehold dari segi freehold property kebiasaannya proses tu lebih kurang dalam 3-4 bulan. Cuma dengan keadaan sekarang ni pejabat tanah tak beroperasi secara sepenuhnya, so mungkin proses pindah milik tu ambil masa lebih lama lah. Okay, terima kasih Encik Amri. So bagi yang newbies, bukan sahaja pada pembeli lah, tapi pada agent juga, sebab rasa ramai juga pada kalangan audiens kita yang baru mencubukan diri dalam bidang ni. So boleh ambil sebersikit tips lah daripada Encik Amri kan. Okay, kepada Abang Rimau kita, wah lama menguap dia katanya. Dia tak tahu nak borak apa. Okay, boleh Abang Rimau kongsikan sikit seberingkas prosedur pembelian lelong. Ini saya rasa ramai yang tak tahu dan menunggu-nunggu. Termasuklah saya sendiri yang buta bab lelong ni. Okay, silakan Cik Rimau. Okay, Assalamualaikum. Selamat malam. Terima kasih kerana meluangkan masa mengikuti channel ni ya. Okay, actually saya pun 2 bulan juga dah duduk rumah, tak ada kerja kan sebab lelong tak jalan. So saya meluangkanlah masa bersama dengan kawan-kawan kan. Mana yang kita nak share, kita share lah. So prosedur lelongan ya. Lelongan ni sebenarnya dia actually panjang. Dia punya prosedur dia panjang, cuma saya shortcutkan sikit lah. Alright, dia tidak seperti pembelian macam Amri cakap tadi, pembelian secara subsale ya. Subsale ni bermakna kita beli atas tangan orang ya. Lelong ni kita beli daripada bank. Okay, bermakna kita beli daripada bank bermakna apabila kita buat pinjaman dengan bank, okay, the unit is not yours ya. Maknanya itu adalah pihak bank yang punya. So sekiranya ada certain part, certain masa yang you tak bayar dia punya installment dan perjanjian dengan bank, so bank ada kuasa untuk lucut hak. Lucut hak bermakna dia ada kuasa untuk auction. So pembelian rumah auction ni dia tidaklah terlalu mudah ataupun tidaklah terlalu rumit. Tapi macam mana pun dia agak berbeza, saya cerita daripada sudut investment sikit. So dia agak berbeza daripada pembelian unit land ya. Kalau kita beli rumah baru mungkin deposit yang kita kena sediakan tu tidak terlalu banyak, mungkin dalam 1,000 to 5,000 kan. Then the rest tu developer can absorb the MOT, so everything semua. Ataupun kalau daripada subsale pun daripada pasaran secondary market pun
dia lebih mudah. Kadang-kadang ada juga owner yang bagi kita untuk untuk markup loan tu, ya. So kita pun tak keluar deposit, ya. So lelong by hook by crook, prosedur dia you kena ada deposit. Bermakna kalau rumah tu berharga RM100,000, kita kena ada RM10,000 dulu. Okey. Bermakna RM10,000 dalam bentuk banker's check, okey. So ataupun right now sekarang pun orang dah banyak pakai, banyak option dah pakai online, so boleh transfer online. Okay, then bila lah, so bila kalau rumah tu RM100,000 makna kena ada 10%. Then you kena tengok, ya, syarat-syarat jualan, proclamation of sale. So di mana lelongan tu dibuat, bank mana yang melelong, then apa perkara yang yang you kena sediakan lah. Maknanya banyak, ya, sebelum lelong, sedang lelong dan selepas lelong, banyak perkara yang you kena prepare lah. Tapi saya shortcut, okay, sebelum lelong you kena ada 10%, then you kena sediakan at least, bukan 10% lah, saya letakkan lagi plus lagi dalam 5-10% lagi, 20%, which mean another 5-10% ni adalah untuk pindah milik. Pindah milik maknanya tukarkan nama assignor yang kena lelong tu kepada nama you as a successful bidders. Alright, then lawyer fees, then sekiranya you menggunakan service agent, agent fees, then selepas tukar nama, you enter the unit. So dalam keadaan where is a basis, ya, lelong ni, rumah lelong ni where is basis, maknanya ketika tukul itu itu diketuk, ketika itulah unit tu yang you beli. So kalau rumah tu teruk, kita kena repair sendiri lah. Maknanya senang cerita dalam tu sekiranya dapat rezeki yang rumah cantik, rumah cantik lah, kan. Tapi kalau dapat rumah yang teruk, teruk. Okay. Okay. Perkara paling utama dalam auction yang kita perlu tahu adalah, alright, kita nak beli ni untuk tujuan apa? Sama ada kita nak beli nak duduk sendiri ke ataupun untuk melabur, eh. So dia ada dua differentiate type. Okay, so sekiranya kita gunakan untuk kita beli untuk duduk, mungkin dia tak berapa sequence, maknanya tak berapa sequence, maknanya kita boleh membida tu mengikut harga pasaran semasanya. Dan biasanya, dan sekiranya kita beli untuk melabur ni, kita perlu berhati-hati sikit lah, bermakna kita bida tu jangan terlalu tinggi, sebab sebab kenapa kita nak masuk lelong, dah tentu kita nak dapatkan property ni dengan harga yang murah, kan. So check dulu loan, then loan dah okay, loan pun dah secure, then sediakan deposit, alright, prosedur, then bank akan memberikan tempoh 90 ke 120 hari untuk settlekan dia punya balance purchase price tu. So selepas settle balance tu, baru kita masuk unit lah. So saya rasa dah sejak saya berkecimpung dalam sampai daripada 2008-2009 ni, sebelum saya balik daripada Japan lagi. So saya rasa 2021 ni, 2021 kan? Betul, betul, betul. Saya rasa saya dah membida untuk untuk kawan-kawan, saya rasa dah lebih daripada 1000 unit. Wah, okay. Memang dah salah lah kita panggil malam ni. Almost 1 tahun dalam 80 ke 100 unit yang saya dah bida, eh. So macam-macam masalah dan macam-macam dugaan, tapi alhamdulillah setakat ni daripada sudut ejen saya cukup berpuas hati dan rasanya seronoklah dapat bantu kawan-kawan orang lain, eh. Nah, okey. yang tu nanti, okay, kita pergi ke soalan seterusnya. Nah, nanti ada soalan-soalan, okay, bonus nanti Cik Limau. Okey, berkenaan tadi pasal loan, ada selinan sikit jawab soalan. Contoh macam Cik Amri, bagaimana kalau loan reject untuk subsidi, dan bagaimana pula loan reject jika lelong? Okey, Cik Amri, silakan. Okey, boleh dengar, eh? Sorry. Boleh, smart, boleh, boleh. Okey, biasanya bila kita buat screening awal-awal tu, kemudian submit, lepas tu loan tu reject. So salah satu sebab penyebabnya ialah kemungkinan ada kelewatan bayaran
dekat komitmen-komitmen yang sudah ada, mungkin dia mungkinlah ada yang terlepas pandang, mungkin kredit kad lupa nak bayar ke, PTPTN terkurang 10 sen ke, ataupun ada kes-kes terdahulu, mungkin ada special dipanggil apa, special attention account ke, yang sebelum ni kan ada kes-kes mahkamah dan sebagainya. So kebiasaannya jika ada record dengan bank tersebut, kemungkinan besar kita punya apa ni, kita punya loan akan reject lah. Dan lagi satu kemungkinan juga ialah disebabkan oleh COVID-19 ni juga, ada sesetengah sektor yang mungkin tidak di favor oleh bank. Sebagai contoh, sektor hotel and tourism. Yes, airline dan sebagainya. So macam sebelum ni, masa zaman harga minyak drop through tu, sektor oil and gas pun ada terkesanlah. Ada sesetengah bank yang tak nak bagi loan pun untuk mereka-mereka dalam bidang oil and gas. Cuma yang ni mungkin boleh tanya lebih lanjut untuk dekat banker lah. So biasanya dia orang lagi expert lah untuk explain. Dan untuk proses lagi, proses penjualan pula, jika loan tak approve, deposit tu memang kita akan refund 100% lah, which is jika you bayar down payment 3% dan kita akan refund 3% lah. Akan ada charge lah, kebiasaannya. Tapi ada juga setengah agensi yang praktikkan dia macam ada some amount yang kena tolak. Tu terpulang kepada inform masing-masing lah. Okay, terima. Faham? Maksudnya untuk earnest deposit yang dibayar 3.18% tu fully refund, kecuali ada certain agensi atau agent yang memang dah termaktub dalam dia punya form dia tu yang memang akan ada sikit charge. Betul lah? Betul. So pembeli pun dah alert lah berkenaan tu. Okay. Terima kasih Cik Amri. Okay, bagaimana pula bagai lelong? Jika dia dah masuk lelong, dia menang, dah kena ketuk submit loan, loan reject. 10% yang dibayar tu. Macam mana Cik Limau? Silakan. Okey, soalan yang bagus. So, lelong ni dia terbalik sikit. Dia, you kena settle loan dulu. Mana check dulu loan berapa boleh pergi. Then, sikri, sitos, everything semua dah okey, baru bidder lah. Tetapi, sekiranya you bidder, alright, tiba-tiba you punya loan tu tak lulus. Tak lulus ataupun tak lepas. So no, tiada cara lain untuk selamatkan unit ni. Okay, caranya cuma satu saja, iaitu within the period tu, 90 ke 120 days tu. So you kena settlekan cash. Dia tak ada cara lain. Yang maknanya kalau lapse daripada 120 hari, sekiranya pinjaman kita tu tidak diluluskan, okay, bermakna 120 hari yang sebelumnya, 10% yang kita letakkan deposit kepada bank tu, dia akan forfeited. Forfeited tu bermaksud dia akan burn lah. Okay. Tapi insyaAllah kalau rasanya tak lulus loan tu, better kalau rasa goyang, rasa loan tu tak lulus, janganlah membida. Kecuali kalau you nak beli secara tunai. Okay, so berhati-hati. Maknanya carilah duit juga. Maknanya kalau you dah beli juga, loan tak lulus juga, alright, okay, the first stage is sekiranya loan you tu tak lulus 90%, turunkan jadi 85%, 80%, 75%, 70%, 60%, sampai dia lulus, ya. Which mean you kena top up lebih sikit lah. Maksudnya kalau rumah tu RM100,000, kalau loan kita dapat, kita assume sebelum loan kita dapat 90% dia punya mortgage kan. Tapi but you ada secret ataupun bad debt or whatsoever. So loan you contoh lulus just 70%. So another 30% tu you kena top up sendirilah. Okay, the worst case scenario yang saya pernah hadap, rumah tu you betul-betul tak ada cash. Jadi kalau tak ada cash, you carilah, pinjamlah dengan Zarul ke, dengan Amri ke, dengan siapa-siapa ke, dengan nenek ke, dengan mak ke, dengan bini ke, pinjam sekejap, settlekan balance purchase price 90%, then selepas title tu tukar kepada nama you, alright,
then cantikkan balik you punya secret, then you refinance balik unit tu. So bila you refinance balik, then you pulangkan balik duit yang you pakai kepada third party tu. Okay, itu jawapannya. Okay, terima kasih Mas. Ada selingan. Okay, ha, kita pergi ke soalan. Ha, ada soalan. Ha, kita nak kena layan. Okay, daripada Cik Alif Samsudin. Assalamualaikum. Okay, nak tanya. Rumah lelong, biasa je nak tengok dekat mana ya? Maksudnya iklan kot. Rasanya kepada soalan ni. Rumah lelong biasa je nak tengok dekat mana? Ha, mungkin soalan. Okay, ini soalan kepada Tuan Rimau kita. Ya, yeah. Apa macam mana? Apa jawapan yang sesuai? Dekat mana kita nak tengok lelong ni? Oh, iklan lelong. Iklan lelong you boleh tengok banyak. Dekat tiang lampu ada, dekat website ada, lepas tu dekat brosur. Dekat, kalau you pergi rumah you pun silap-silap, ada juga ejen yang letakkan apa ni, apa pamphlet. Pamphlet pun ada, website dia. Tapi sekarang kita dah 2021. Kita menuju ke no more paper. Right, so bila sebut no more paper, you boleh pergi direct dekat website auctioner. Okay, website auctioner ataupun dengan direct dengan bank untuk lihat mana unit-unit yang kena loan. Salah satu contohnya website Encamau, website pelelong besar, Encamau ataupun website mahkamah e-lelongan dan property auction house, Esan auctioner, heritage auctioner, JTR auctioner. So berlambak-lambak banyak unit, banyak pelelong di Malaysia ni. So pelelong ni lah yang melobi unit, yang mendapatkan unit untuk dilelong daripada pihak bank. Okay. So paling senang lah kalau kita nak buat shortcut. Paling senang refer Abang Rimau lah ya. Betul lah. Ha, kalau paling shortcut, kau nampak je iklan kat tepi tiang ke tinggi mana tu, kau call aku. Aku tahulah cari kat mana unit. Nanti tapi, kita kongsikan nombor Encik Rimau kat bawah. Nanti kat orang yang tampal tu nanti kan jadi pandai-pandai lah. Apa, nanti kita akan sharekan nombor Encik Rimau dekat akhir. Tengok kat Facebook saya pun ada. Facebook saya pun ada, kadang-kadang saya tulis. List rumah yang kena lelong. Betul-betul dekat Facebook Cik Rimau. Boleh follow Facebook Cik Rimau. Okay, ada request daripada Muhammad Falik lah. Mohon coaching nanti Fu Amri. Ada orang minta request coaching lah Cik Amri. PM tepi. Okay, PM tepi. Okay, kita pergi ke soalan seterusnya. Abang Rimau serius . Wah, serius macam ni. Aku dah kaki dah menunjuk dah ni. Okay, untuk okay, soalan. Ini hari tu Tuan Rimau tanya dia. Hari ni dia balas balik soalan, dia tanya balik Tuan Rimau. Untuk ocean kan, ada cover ke suasana pandemik ni? Itu soalan dia. Cover apa saya tak pasti lah, tapi itu soalan dia. Daripada Fifi cover Natasha. Apa tu, tak faham. Untuk ocean kan, ada cover ke suasana pandemik ni? Itu soalan yalah, dia. Cover apa? Saya tak pasti, tapi gitulah berbunyi soalan dia. Tak apa, kita pergi. Mungkin dia akan panjangkan lagi soalan dia hingga kita faham nanti. Bagi clear minta, sikit, tak faham. Minta Puan Fifi panjangkan sikit. Panjangkan sikit soalan tu hingga speaker kita boleh menjawab. Speaker kita ni kalau bahasa Jepun lagi laju. Kalau Cik Amri pula bahasa Kelantan. Sampai saya tadi pun tak faham apa yang dia cakapnya. Okey. Rumah Safi Teras Jenang. Wow. Soalan. Soalan untuk Abang Rimau. Untuk bagus. Soalan untuk Abang Rimau, untuk pembelian rumah lelong, ada tak servis A hingga Z dari lelong sampai property management untuk mereka yang berminat menyerumuskan diri dalam industri lelong tapi tak ada masa? Macam tu cerita dia. Maknanya Abang Rimau ambil, Abang Rimau handle sewa. Okey. Bagus soalan tu. Daripada 2009, okey. Sejujurnya saya buat daripada 2009-2010 dulu sehingga ke 2013. Okey. Ada saya buat yang servis A to Z. Cuma bila banyak kekangan masa dan terlalu banyak unit yang kita nak bina, saya tak ada masa. Okey, jadi to be honest, saya tidak buat A to Z. Alright, tapi ada juga ejen di luar yang
yang membuat servis sebegini, ya, bermakna dia bidder, then dia halau orang, then dia repair, then dia tolong sewakan. Ya. Jadi saya punya servis, okay, kebiasaannya daripada sebelum bidder saya akan advise, then dah dapat loan, saya pergi pecah, then selepas unit tu vacant possession, alright, saya akan lepaskan you kepada contractor, sama ada you nak guna saya punya pun boleh, ataupun you nak guna daripada you punya pun boleh, then you kena belajarlah, maknanya belajarlah untuk cari tenant sendiri, dan saya akan guide sampai tenant you tu masuklah. Maknanya kita belajar half, almost 70% tu saya akan buat, dan another 30% tu you tinggal touch up sikit unit, then buka iklan dekat Mudah, so ataupun dekat iProperty ke dekat Facebook ke whatsoever, then selepas sewa masuk, penyewa masuk, then clear lah. Saya tak buat A to Z, eh. Saya tak larang, saya ada satu badan saja, saya spek mata pun satu je, saya tak mampu, tim saya pun kecil saja, tidak seperti tim terlalu besar. Saya punya staff pun ada dalam 2-3 orang je, so PKP pun gaji pun tak ada, kan, lelong pun tak jalan. So saya tak buat A to Z. Cerita paling senang dia bagi dekat Cik Amri je lah, kan, bagi Cik Amri cerita paling senang. Tapi insyaAllah saya akan bantu sehingga ke unit tu kosong lah. Okay, janganlah takut kalau tengok ada wang dalam rumah ke apa, kan. Saya akan uruskan sehingga ke vacant possession. Okay. Right? Okay, good. So harap harap menjawablah kepada soalan apa rumah Safi Teras Jenang ni. Wah, saya pun tak pastilah apa nama dia sebenarnya. Okay, soalan seterusnya. Okay, pada Cik Amri dengan Cik Limau lah. Okay, ini yang orang kata selama setahun, hampir 2 tahun dah. Okay, start daripada 18 hari bulan 3 Mac 2020, kita pertama kali dalam hidup kita di Malaysia, kita kena PKP, lockdown. Okay, so macam-macam lah. Macam-macam halangan, macam dugaan kita kali tu. Okay, bagaimana pula cabaran untuk Cik Amri di kala pandemik ni? Okay, boleh kongsikan kepada kita semua cabaran hartanah subsidi di kala pandemik ni. Silakan. Okay, pandemik ni agak mencabar lah untuk kita semua, kan. Cuma okay, nak dijadikan cerita lah. Kita start PKP pada 18 hari bulan Mac, betul? Betul. So 16 hari bulan Mac tu saya dah balik kampung. Saya ber-PKP di kampung halaman lah selama 3 bulan. So agak mencabar sebab masa tu kita dah terbiasa buat kerja. So bila balik kampung, semua benda tak boleh. So kita rasa agak macam tak tahu nak buat apa untuk first seminggu, dua minggu lah. So selepas tu kita dah boleh start balik dengan buat arrangement dengan kita punya team dan sebagainya. So kita boleh, kita start buat marketing online. Kita buat masa tu banyak sharing dan sebagainya daripada semua pihak lah. Saya rasa setiap hari ada je sharing, perkongsian ilmu dan sebagainya. So dari segi pasaran hartanah, saya nampak pada masa lockdown, first lockdown tu agak mencabar. So kemudian kita dah buka selepas raya, tak sedap, bulan 5, bulan 6. So market dah start pick up balik disebabkan oleh kebanyakan appointment tu kita dah start buka balik, dah start operate balik. Dan saya rasa market memang sangat-sangat bagus pasca pandemic first lockdown tu. So kemudian kita ada second wave, iaitu hujung tahun, kan, kalau saya lupa. So second wave tu masih lagi okey disebabkan only kita bukan total lockdown. Kita ada restriction sikit lah, tapi setiap appointment still boleh buat dan land office pun masih boleh beroperasi. Dan kemudian third wave, which is tahun ni. So tahun ni agak mencabar disebabkan oleh kadar kes yang agak tinggi. So saya sendiri pun takut untuk pergi appointment. Cuma mana-mana yang bagi saya yang betul-betul serius, memang saya akan bawa. Dan
saya memang akan make sure yang klien-klien saya bawa tu di filter dulu lah sebelum kita pergi ke appointment. Jika kalau nak bawa semua memang tak terlayan lah. Dan lagi satu, saya cuba cover area-area yang berdekatan sahaja, kemungkinan dalam jarak 5 ke 10 kilometer radius sahaja. Kebiasaannya dalam area Shalam lah, so tak ada masalah untuk point. Cuma kita kena stay, kena follow SOP lah, jaga jarak, pakai mask dan sebagainya. Okay. Oh, itu lah sedikit cabaran pada Cik Amri. Tiba-tiba balik kampung. 3 bulan duduk kampung ? 3 bulan duduk kampung lah. Setiap pagi kita pergi masuk kebun je. Macam mana rumah tu kena tinggal tu? Ke ada bagi rumah kunci? Tengok kan. Oh, tapi masa ketiadaan saya, biasa saya sebelum saya balik tu, saya memang tinggalkan kunci dekat kita punya team. So, jika ada appointment, kemungkinan diorang lah akan raisekan lah. So, dalam first few months yang selepas 93 tu je lah yang agak kritikal sebab saya tak boleh kontrol kan. Sebab tak jangka. Daripada tim lah. Okay. Bagaimana pula dengan Cik Limau kita? Cawaran kala pandemik. Contoh macam sekarang kata duduk rumah je kan. Cabaran pandemik lah. Start daripada tahun lepas. Pandemik. Cuba kongsikan kepada kami semua. Yang so, yelah. Kalau ada pandemik ni, maknanya bank tutup, pejabat tanah tutup. So, segala kes semuanya, lelongan semuanya dipostpone ya. Sebab dia ikut federal, so bila postpone tak ada option. So bila tak ada option, maknanya pelelong pun tak ada gaji. Okay, bank pun tak dapat collect dia punya duit baliklah. So agent macam saya pun matilah. Gaji tak ada. Gaji tak ada. So pecah tabung lah akhirnya. So tapi jangan takut, slowly move this. Slow-slow, rasanya hari ni pun dah start option, ada satu unit yang ada option ya, so RHB Bank pun dah start. Bersedia je lah, saya punya prediction mungkin dalam tahun depan, pertengahan tahun depan terlalu banyak. So terlalu banyak nanti unit yang unit-unit bakal dilong, so sesiapa yang ada duit lebihan daripada moratorium ke, daripada mana ke, semua ke simpan. Okay, tahun depan bersedia untuk membeli unit lelong lah. So tahun depan banyak Okay. So yang market 1 million you mungkin boleh dapat, the best is dalam 4 ke 500. So kalau market dalam 3 ke 400,000, you boleh dapat dalam 250 ke 230. So the best is contoh yang ada bank value unit yang bank value 3 million, you boleh dapat lah 1.6 ke 1.7 saja. So lelong ni dia bermain dengan masa dan kena ada capital lah. So pasca apa tadi soalan kau tadi? Lupalah. Dikala pandemik. Dikala pandemik ni rasanya kita bertahan lah. Maknanya simpanlah duit tu untuk kegunaan kan, untuk makan, pakai, minum, settlekan hutang semua. So simpan. So tahun depan okey, 2022, 2023, 2024 okey. Dia akan jadi macam start saya main dulu 2012 dulu 2011. Kita boleh tunggu option tu sampai 5 ke 6 kali dia reduce harga, then baru kita masuk membeli. Okay. So itu jawapan. Okay, faham. Okay, so sebenarnya next soalan adalah berkenaan macam tadilah kepada Cik Amri dengan Cik Rimau kan. Macam mostly orang selalu tanya, soalan paling glamour. Ini soalan paling glamour. Okay ke nak beli rumah sekarang? Itu soalan paling glamour saya rasa. Orang kata ekonomi down lah apa semua. Tetapi kalau mostly kita tahu kebanyakannya orang kata investor-investor jerong-jerong waktu ni dia masuk market. So macam mana pendapat Encik Amri? Boleh kongsikan. Okey ke nak beli sekarang ni? Nak beli hutang ratusan ribu ringgit keadaan ekonomi tengah down ni? Okey, silakan Encik Amri. Okey. Ni pendapat saya lah, pendapat beliau ni. Mungkin boleh diambil diguna pakai kalau rasa tak setuju dan kita berlambang tetik je dah. So bagi saya, dia ada beberapa faktor lah. Okey jika kita mampu untuk membeli lah, dan jika kita ada modal cukup.
Cuma sekarang disebabkan oleh pandemik ni, dari segi supply agak banyak dekat pasaran. So demand ada, cuma biasanya pembeli dia akan demand untuk dapat harga yang orang panggil good bargain lah. So seperti kita tahu, lelong memang kita beli dengan harga yang jauh lebih murah daripada harga subsale. Akan tetapi subsale pun ada juga sesetengah owner ada pembeli tanah yang urgent nak jual disebabkan oleh terkesan dengan COVID-19 ni. Ada sesetengah tu yang macam business owner yang memang tak boleh nak bergerak langsung, business tak jalan, so dia terpaksa nak cairkan dia punya aset-aset. So dia terpaksa compete dengan unit-unit yang ada dekat pasaran, termasuk juga lelong punya segmen. Kebiasaannya orang nakkan yang good bargain. So bila keadaan tersebut terjadi, so kita, jika kita sebagai pelabur ataupun kita nak beli untuk kita tinggal sendiri sekalipun, time ni ialah time yang paling sesuai disebabkan oleh demand pasaran yang agak slow dan kita boleh dapatkan dengan harga yang murah dan juga modal yang mungkin agak minimum. Berbanding dengan jika kita beli pada harga pada masa puncak ataupun pada peak time yang mana bila ekonomi kita dah recover dan sebagainya, so mungkin supply itu dah kurang ataupun kena compete dengan lain-lain orang. Dan nombor dua ialah dengan keadaan kadar interest yang sangat-sangat rendah. Jika sebelum ni kalau tak silap saya beli property 2011 ataupun 2012, masa tu interest rate tak silap saya 4.3-4.4 pada masa itulah. So sekarang kita boleh dapat dengan bawah 3.0%, tak silap saya 2.9 pun ada, masih boleh dapat. So jauh perbezaan interest tu agak ketara. So which is kita boleh jimat banyak dekat kita punya monthly installment lah. Kalau sebelum ni 200,000 mungkin dah dekat 1,000, sekarang 200,000 monthly installment ni pun dalam 700-800 saja. So tengok kita pun nak tengok kepada bank mana yang kita sambil lah. Tengok kepada profile kita juga. Dan yang nombor tiga ialah macam Cik Zarul cakap tadi, biasanya jeru-jeru akan keluar masa ni. Dia sama jika kita beli saham. So kita akan beli pada harga yang masa dia correction, which is harga yang tengah sangat rendah kat pasaran. Okay. So harga yang memang agak-agak paling rendah, so kita akan beli. Biasanya jeruk akan keluar masa ni. Kalau kita tengok dekat Dewan Lelongan sekalipun, ramai pembida-pembida yang masuk. Dan kalau tak silap saya, pada hujung tahun lepas, jika ada unit-unit lelong, peratusan yang terlelong lebih kurang 70-80%. Yang mana kita tengok indikator tersebutlah. So orang memang membeli, diorang menggunakan masa ni untuk dapatkan good bargain. So diorang akan tunggu sampai diorang dapat harga yang reserve price yang sangat-sangat rendah dan diorang masuk. Sama juga dengan subsale. Jika you tengok ada satu unit yang memang murah dekat pasaran, you boleh cuba untuk negotiate. Ada deal saya sendiri saya pernah buat, daripada 900,000, dia boleh dapat 800,000. Banyak tu perbezaan sebanyak 100,000. Cuma masa tu owner dia memang tak ada option, dia terpaksa jual rumah tu disebabkan oleh terkesan dengan pandemik lah. Okay, so okay. Dia cash cepat. Dan lagi satu, kebiasaannya masa ni lah untuk mereka yang ada cash, so dia akan sauk sebanyak mungkin property lah, termasuk Abang Rimau. Abang Rimau, orang kata buy low sell high. Ayuh, okay, macam tadi Abang Rimau pun dah ulas yang maksudnya kalau nak beli, beli tunggu tahun depan. Tahun depan banyak Abang Rimau lepas habis moral ni. Ya. Kita sawuk. Okey. Ada soalan? Yeah. Okey, ada soalan kita Barimau. Ini kau ada Barimau lah kot, daripada Cik Haf Muhammad Hafiz Sa'rani. Peace. Ha. Kelain aku dulu tu.
90-120 hari dengan pejabat on off, bank ada bagi kelonggaran tak? Ha, itu soalan dia. Apa extension kah? Ha, mungkinlah kot itu soalan dia. Sebab okay, soalan pendek ni kita boleh terlepas juga. Okey, yang lately yang saya ada beli satu yang bulan Mei tu hari eh, lelongan mahkamah eh. So lelongan mahkamah dia ada extension. So jangan risau, just yalah, walaupun kita ada tempoh 120 days, kalau kita nak tahu eh, dulu, sebelum PKP dulu, lelongan mahkamah dengan pejabat tanah ni dia very strict. So bermakna dia ada 120 days untuk settlekan dia punya balance tu. Sekiranya tak apa ni, tak fulfill, dia ada, bank ada kuasa untuk lucut lah. Okay, lucut dia punya deposit lah. Tapi yang right now my lawyer inform, ada boleh minta, boleh bincang lah, kata boleh buat bincang. Sebab dia pandemik kan, everything is negotiable. So pejabat tanah pun kena, macam mahkamah pun patut be aware lah, sebab dah kali kedua kan PKP 2.0. So rasanya tak ada isu lah, just ada sedikit additional cost lah yang kita kena tambah lah, bayar kepada mahkamah. Wah, so, ada soalan minta buka buat e-book ni kita ni. Ha. Daripada Cik Kamaruzaman Omar. Wah, saya berminat dengan tanah. Ha. Wah, minta buat e-book lah kepada dua sifu kita ni. Wah, nanti kita buat. Ha, saya akan jadi sebagai ni lah. Printing. Ha, boleh order dengan saya. Dengan e-book tak apa, saya producer. Yang, alright. Daripada Puan Fifi. Ada soalan lagi? Ini pasal lelong juga ni. Kalau kita beli rumah Ocean under Selangorku atau rumah Wick, lepas beli kita ada masalah tak nak jual semula? Ada capping ke tak untuk jual semula? Macam mana tu? Maksudnya menang hari ni esok nak jual. Mungkin macam tu kot maksud dia. Okay, silakan Cik Mau. Okay, soalan yang bagus eh. Rasanya tak boleh. Maknanya you kalau you beli untuk you jual balik, you kena ambil yang bukan yang freehold, yang freehold, yang leasehold, yang landed, yang tiada tiada restriction lembaga perumahan eh. So kalau you nak beli rumah WIP, Prima, Selangorku untuk tujuan untuk tujuan membeli dan menjual balik, okey, kita waktu kita beli kita boleh beli daripada option eh, tapi waktu kita jual nanti kita tertakluk kepada lembaga perumahan punya syarat rules eh. So kalau ada 5 years, kita tak boleh let go dalam masa 5 years. Dan sekiranya rumah WIP ada masa 10 years, kita tak boleh let go dalam masa 10 years. Okay, right? Faham. So kena berhati-hatilah. So jangan main bida je kan. Nanti kan kita ingat lepas beli boleh terjual. Jadi tak boleh, kena hold around dalam 4 ke 5 years mengikut period yang apa ni ya, ditetapkanlah. Okey, harap menjawablah soalan kepada Puan Fifi tu. Alright, daripada Cik Omar Farouk. Omar Farouk, boleh share tips bagaimana kami orang awam nak pilih unit lelong yang sesuai? Ha. Okey, tanya Amri pula. Amri dah biasa. Amri jawablah. Amri orang awam kan. Orang awam nak pilih unit lelong kan. Macam mana? Amri dah biasa dia. Amri jawab kan. Pengalaman. Senang pengalaman tips. Okay. Silakan Cik Amri. Okay. Apa soalan tadi? Boleh, daripada Omar Farouk, boleh share tips bagaimana kami orang awam nak pilih unit lelong. Maksudnya Encik Amri sendirilah, tips Cik Amri pilih rumah lelong nak beli macam mana? Sebab kalau Cik Rimau ni dia dah agen. Dia lain. Cuba Cik Amri sharekan tips Cik Amri sendiri. Okay, ni berdasarkan pengalaman saya lah. Tahun lepas banyak sikit guna servis Abang Rimau. Bolehlah kongsikan sikit-sikit. Okey, apa ciri-ciri hartanah yang kita nak pilih tu, macam mana kita nak pilih tu, pertamanya ialah kita kena tahu apa kita nak beli sebenarnya. So apa property, jenis property yang kita nak beli. Biasanya ada setengah orang ni dia akan tanya ejen lelong, ada good deal tak? So good deal tu kadang-kadang bila kita as an agent, kita akan bagi je yang mana-mana good deal. Bagi kita, itu memang dah good deal. Tapi bagi setengah orang macam saya sendiri, saya akan pilih yang betul-betul below market value.
So saya punya requirement ialah paling kurang 100,000 di bawah harga pasaran semasa ataupun lebih. So kalau tak match dengan saya first requirement tu, saya takkan ambil lah. Sebabkan apa? Disebabkan oleh kita takkan satu, dia panggil apa tu, satu at least kita ada gap dekat current the bank valuation dengan kita punya fossil value yang kita beli itulah. So jika jika kurang daripada 100,000, saya takkan ambil. So saya akan tunggu dia turun lagi next round. So nombor dua ialah kalau disebabkan oleh land office buka tak buka, kejap buka kejap tutup ni, saya prefer untuk beli property yang dah ada grant. Maksudnya property yang dah ada strata ataupun dah ada individual title lah. Kebiasaannya kes-kes yang macam ni dia akan diredungkan di mahkamah atau pejabat tanah lah. Dan nombor tiga ialah property tu kalau boleh bawah daripada 300,000 dan di kawasan-kawasan dia panggil suburban dekat area Selangor. So tanah di Selangor ni dia mahal sikit walaupun nilai itu sebelah aja dengan Selangor, sebelah aja ni, tapi harga tu jauh lebih bezalah. Hartanah di Sepang dengan hartanah nilai dia berbeza sikit. Baik jawapan tu. Terbaik. dan seterusnya bila kita dah select mana-mana property yang kita nak bid tu, kita forwardlah dekat kita punya agent kita. So mungkin boleh forward kita lah. Ya, sama lima kita tanya dia sama ada property tu ada masalah ke, boleh pindah bilik ke. Ni biasanya untuk public auction lah, sebab kita tak tahu kan yang public auction ni ada yang outstanding dia sampai 20,000. Memang harga dia murah, bawah 20,000, tapi ada outstanding yang bank tak cover. So kita kena check dengan agent kita lah. Ini gunanya agent kita. So check dia punya outstanding, owner masih ada ke tak ada, owner bankrupt ke, apa lagi, owner tu apa ni, gangster ke, tu pun bukan apa, sebab kalau owner gangster ni nanti Abang Rimau kena cari gangster lain untuk pergi fight. Okay, faham, gangster jumpa gangster lah. Sebab tu namanya Rimau. Panggil BQ lah, Allah sayang kita bro. Saya lupa satu benda lagi. Yang paling penting ialah kita kena pergi tengok property tersebut. Ajak Abang Rimau ke, ajak siapa-siapa lah kita pergi tengok sama ada rumah tu ada orang ke, tak ada orang ke. Dan adalah trik-trik dia. Trik-trik tu nanti kena tanya Abang Rimau. Kena pergi tepi lah. Kena pergi tepi sebab ada trik-trik yang kita nak tahu sama ada rumah tu condition dia okey ke tak okey. Sebab kita tak ada masuk. Kalau dia tak ada masuk. So kita pergi tengok daripada penilaian luaran je lah. So sedikit okay. Banyak lah. Okay, harap tips-tips tu dapat memberi input pada Tuan Omar Farouk kita untuk menjadi pelabur hartanah lagi lah. Makin banyak hartanya, dia lah makin banyak sekarang ni. Omar Farouk pun beli dekat mana? Aku ingat lagi dekat dataran otomobil. Okay, dengan dia beli dekat nama member dia dekat ni ya, dekat Puncak Alam. Jadi boleh tanya dengan Omar Farouk tu, dia dah jual belum unit dia? Oh, dia tak jual. Dia sekarang tengah... berapa harga bank value unit yang dia beli? Yang tahu dia tengah cari penyewa. Gaya-gaya dah. Aduh. Dia ada minta jual. Saya rasa dia boleh berhubung dengan Cik Amri lah. Cik Amri Sifu Shah Alam. Kan? Oh, boleh. Nanti kita paskan nombor Cik Amri kepada Omar nanti. Jangan risau. Boleh. Ada soalan lagi? Okey, daripada Nazri Hussein. Wah, Nazri Hussein. Boleh dapat below 40% ke market value lelong? Saya rasa soalan ni pun Cik Rima dah cover tadi. Memang boleh dapat below 40%. Rumah sejuta boleh dapat 400,000. Memang jauh. Okay, boleh dapat. So kita terus kepada seterusnya lah. Cik Rima pun dah jawab soalan tu awal lagi. Sebab dia tahu Cik Nazri kita akan tanya lebih advance. Okay, Cik Nazri kita. Okay, terima kasih pada soalan. Okay, lepas macam kita pun tahu Tuan Amri dengan Cik Rimau 9 ke 11 tahun pengalaman, orang kata dah lama, dah masak. Okay, so boleh kongsikan tak dekat kami semua, audience-audience semua ni, mungkin ada yang lepas ni nak jadi ejen hartanah ke,
nak jadi ejen lelong Wak Imah sekalipun, mungkin nak tahu apa pahitnya, apa manisnya, apa yang best, apa yang tak best. Boleh kongsikan kepada kita Cik Amri. Pahit manis dia. Selalu orang nampak manisnya, pahit ni simpan yang diam. Atau boleh kita share kat sini, kena parang dengan owner ke apa ke. Silakan pahit Cik Amri. Pahit. Pahit dia apa? Durian tu pahit. Pahit dia apa Cik Amri? Pahit dia yang best. Kita bagi pengalaman lah. Dan secara general lah, tak kisah sama ada saksi ataupun lelong. So dari segi kacamata sebagai seorang ejen hartanah, saya sendiri pengalaman pahit tu memang adalah. Kebiasaannya biasa kena lipat dengan pertama, lipat dengan owner pun ada. Ada pernah. So kena lipat dengan owner tu, ada satu dia tanah lah. So owner tu kalau kita tengok dari segi pewatakannya agak warak lah dan ekonomi dan sebagainya. So saya dah marketkan property dia lebih kurang 2 tahun lebih. So sampailah ada satu buyer yang datang, dia nak beli cash. Cuma buyer tu pun sama juga, dia pun perwatakan agak beragama lah. So dia bagi tahu saya, boleh tak dia dapat nombor kontak owner untuk dia nego lagi. So jangan risau, bahagian ni tak kacau. Dan disebabkan oleh relationship saya dengan owner tu agak lama, so saya bagilah nombor kontak buyer tu. Last-last memang kena lipat. So selepas bagi kontak nombor dia memang terus hilang. Itu salah satu kata pengalaman yang saya tak lupa lah. Dan nombor dua, kena pahit juga. Lipat dengan klien, dia tu seorang scammer. Yes, a scammer. So dia ada bagi dia check, tapi check tu check tendang, dan selepas tu masuk dalam paper yang dia tu ditangkap lah dan masuk penjara. So, oh, sampai masuk penjara eh? Scammer besar ni. Ada masuk paper. So, sebab property pun harga boleh tahan lah. Okey, yang bab pengalaman pahit tu kan Cik Amri kan? Boleh kita, boleh kongsikan kalau tak keberatan berapa amount yang kena lipat tu dengan owner tu? Tak banyak pun, dalam 1.8 juta je. Oh, banyak juga tu. Wow! Mahalnya. Banyak tu. Gaji tebal. Okey. Itu je lah, lain-lain tu biasalah kena sidai dengan buyer. Kena sidai lah. Perkataan paling interest kan, sidai lah. Cuma kebiasaannya jarang lah. Kecuali memang kita tak screen buyer tu. Yang manis-manis ni apa pula? Tadi yang manis tu lah. Tengah, lepas ada habis pahitnya, pahit, selalu orang kata habis manis kan. Ni habis pahit dia, kita dapat pula manisnya. Pahit ni kita bagi lebih sikit. Oh, pahit lebih sikit. So yang best di kacamata seorang macam tabu ataupun investor ni, sama juga. Pengalaman pahitnya ialah terpaksa keluarkan deposit yang banyak lah untuk beli property lelong ni, sebab kita dah ada lebih daripada 2 hartanah. So loan kita dah jadi 70%. So 30% deposit tu nak kita kena keluarkan lah. So agak menangis jugalah. Tak lah kepada. Tak minta Abang Rimau. Ada kau pun. So terpaksa minta talian hayat lah Abang Rimau. Okay, so dari segi pengalaman manis, biasalah dari segi bila kita seorang ejen, pengalaman manisnya ialah kita dapat apa ni, conclude deal lah. Conclude deal, seterusnya kita dapat kita punya commission lah kan. Dan lagi satu yang paling saya happy, sebab bila kita settlekan satu-satu deal tu, kita akan kenal dengan ramai orang. So, kalau kita dah, kita bukan habis dekat situ lah. Mungkin dia tak jadi beli, tapi last lah jadi kawan kita. So, faham. Dan benda tu akan kita panggil connecting the dot. Maksudnya one day, bila kita jumpa sesetengah orang tu, bila kita sebut orang yang kita pernah jumpa ni, dia kenal. Maksudnya circle kita tu jadi lagi besar. Lagi besar lah. Dan dari segi kacamata pelabur investor pula, agak manisnya ialah bila kita berjaya realisekan kita punya profit lah.
ada makan-makan dengan kawan-kawan. Ada makan-makan. Yes. Jangan lupa WhatsApp dengan saya lepas ni kalau ada makan-makan. Syabas, syabas. Ah, wek ibu ke kan. Ada durian. Durian. So, itulah sebab sedikit lah. So, pengalaman manis lain tak ada lah kot. Saya settle je. Nah, okay, so sebab soalan-soalan macam berapa paling mahal pernah di kalau kata tak berhati nanti boleh share lah ya. Paling tinggi di close di pernah jadi. Okey. Itu Cik Amri selama orang kata 9 tahun. Bagaimana pula dengan Cik Rimau kita? Pahit manis dia. Kena kejar gangster ke, kena kejar rimau ke sampai dapat nama rimau tu? Silakan Cik Rimau. Pahit ke nak manis tu? Cerita pahit ke cerita manis tu? Selalu orang kata habis cerita pahit dululah. Sedih-sedih, lepas tu kita happy. Cerita baik dia. Biasalah ejen Lelong ni. Daripada sudut ejen ke daripada sudut ejen, pelabur? Sudut ejen. Ejen dan pelabur boleh juga. Boleh, tak ada masalah. Okey lah. Kalau daripada sudut ejen, biasalah. Last minute tak jadi bidder. Then, yalah macam-macam lah. Susah nak dapat tolerate daripada penghuni dalam rumah Lelong. Then, outstanding unit tu terlalu banyak sebab kita dah check dengan management contoh 10,000 tapi ada hutang lagi dengan dengan developer ada lagi 30,000 contoh okey then biasalah bertukar-tukar customer apa lagi apa rasanya itu je lah yang lain-lain tu rasanya dah alah bisa tegar biasa kan so owner tak nak keluar rumah. Customer kita orang lain curi tapi pada saya benda tu dia dah jadi darah daging lah. Lumrah alam. Sebab dia pusing-pusing pun industri ni dia punya orang dia sama saja Kalau you pusing kalau you tak guna saya pun you guna sesiapa pun ejen lain dekat luar. Okay, saya boleh katakan ejen Lelong ni dia daripada 100%, okay, yang aktif mungkin dalam 10 ke 20% saja. Jadi it's not big issue lah sekiranya ada kawan yang tak nak gunakan saya lah kalau guna orang lain kan. So itulah pahit dia daripada sudut ejen lah. So daripada sudut investment pula. Setakat ni rasanya tiadalah yang daripada 2009-2010 yang saya beli tiadalah yang tidak menguntungkan. Okey. Kebiasaannya saya boleh katakan 99% dia menguntungkan. Cuma you kena bermain dengan masa. Ada yang masa 6 month, ada yang masa 1 year, ada yang masa 10 years, ada yang masa 5 years. So daripada sudut investment rasanya setakat ni tak ada yang baik-baiklah. Yang kecewalah. Even yang dah naik sampai berkali-kali ganda daripada dulu yang saya beli dulu dah naik almost 4 ke 5 kali ganda pun ada itu yang manisnya lah. So apa lagi nak tahu manis? Manis dia bila rumah tu settle lah. Okey, itu paling orang manis. Tak boleh, orang datang tak boleh settlekan rumah tu. Maknanya orang tak nak keluar. Bila saya datang je, borak-borak sikit dengan owner dia, tampar-tampar sikit, bagi durian. Tampar-tampar sikit. Di 24 ke di Musang King? Dia kata Musang King. Kita bagi je. Top-top je. Okey. Skill tu dia banyak dia punya setiap orang dia punya cara menyelesaikan masalah tu berbeza lah. Jadi saya ada mungkin karakter dengan saya punya perbuatan percakapan tu mungkin percakapan bagi mau tu lembut ni mungkin jelah kita pun tak perlulah nak bakar keras dengan orang kena lelong kan dia tengok muka bagi so, manisnya apa lagi nak tahu itu jelah kan manis kan? So kita pun dah dapat okey kita pergi soalan. Okey, ni soalan. Boleh percaya ke ejen Lelong dalam portal atau banner pada tiang lampu? Wah, kalau nombor Abang Limau kat situ macam mana? Oh, soalan yang bagus. Daripada Cik Azlan Azal. Oh, seumur hidup saya tak pernah buat tampal Lelong. Tampal-tampal banner tu. Saya seumur hidup, sekali je lah saya pernah buat tu, 2010 dulu. Tapi lepas tu dah tak ada buat. So far kalau you nak pakai pun actually boleh sebab yang tampal tu pun saya punya klik-klik juga kawan-kawan saya juga kan. So
Even ni nak guna Chinese pun boleh, nak guna Malay pun boleh. Pada saya, apa boleh dan biasanya genuine lah. Just kena make sure ada insting lah. Maknanya sebelum ni nak gunakan sesiapa pun, kena ada insting lah sama ada orang tu betul ke tidak. Okay. Betul tu, yang tambah-tambah tu betul. Kadang-kadang saya bukan tak buat sebab saya dah tak larat, dah tua dah, umar dah, kepala pun dah berubah kan. So tak apalah, tak. Okey, tak apalah. Sebab dah tak dah ramai sangat ni yang kata. Okey. Tuan Amri, soalan daripada Omar Farouk. Tuan Amri boleh share macam mana cara tuan screening pembeli? Mungkin dia Omar Farouk ni agent kot. Dia nak tips. Silakan Cik Amri. Macam mana nak screening pembeli? So saya ini soalan untuk pembeli subset lah kot soalan subset sebab ditanya pada Cik Amri kan. Yes, okay. Untuk screen pembeli dia sebenarnya ada beberapa teknik lah. Cuma apa yang biasa saya buat ialah saya tengok kepada harga property dan area tersebut dahulu. Kebanyakan yang saya bisnis yang saya ada biasanya lebih kepada telefon. So tengok kepada range harga tu lah. let's say kata harga 1 million punya property, biasanya saya akan cuba dapatkan at least kita panggil apa, buying signal daripada client. Sebagai contoh, ada satu rumah mungkin corner lot macam dalam belakang saya ni. So mungkin dia dah harga nak jual dengan harga 1 million. So bila dia contact, kita tak tahu macam mana naikkan pembeli tersebut kan. Mungkin kita boleh tanyakan dia ataupun bersembang sikit lah, kenapa dia nak beli property yang dekat sini, area sini. So kita tengok respon apa yang dia bagi. Kebiasaannya bila kita bila buyer tu bagi signal yang macam okay, rumah mak saya sebenarnya belakang ni je. Okay, which is kalau saya memang saya terus bawa dia. Saya terus bawa untuk dia tengok dan masa appointment tu saya akan screen si client kan sebenarnya. Sebab dia ada satu buying signal yang kuat. Okay. Saya bagi satu contoh lain. Jika let's say harga rumah tu, bukan harga rumah, property tu dekat Shalom, tapi buyer tu sekarang menetap di mungkin Ceras. So bila kita tanya, dia bagi tahu dia punya kriteria ialah nak beli property yang berharga 1 million and below. Lokasi tak kisah mana-mana di Lembah Kelang. So kebiasaannya yang saya akan bawa lah. Saya akan bagi dia mungkin beberapa choice. Jika dia tak okay, dan saya akan KIV dulu lah. Dan mungkin ada satu lagi contoh ialah jika harga property tersebut lebih daripada 1 juta ataupun 2 juta, kemungkinan besar saya akan tanya dia. Tetapi bila kita dapat inquiry itu, kita akan check dari segi background lah. Sekarang senang untuk check sebab bila dapat nombor telefon, kita boleh guna apps yang kita boleh trace sedikit sebanyak lah. Mungkin LinkedIn ke, mungkin Truecaller ke whatever kan. So dari situ kita dapat hint sikit lah. Ataupun bila kita Google nombor phone dia tu, dia keluar macam company ataupun publisher company yang client yang daripada company besar ni. So kita akan sedikit sedikit dan saya terus set appointment lah. So kebiasaannya screening tu saya akan buat masa appointment tu. Masa appointment ya. Maksudnya kita bila kita berkomunikasi tu, kita boleh dapat dari segi-segi signal yang lain lah. So untuk apa ni lebih detail ni rasanya kena minum kot senang sikit. Mana minum tu? Kat Sesi 20 ke? Alfalah. Alfalah, okey, harap Alfalah Nomi. Cik Omar dapat nanti sini. Mungkin lepas ni kalau nampak muka Cik Omar je terpampang dekat poster-poster top agent tu, kena terima kasihlah kepada Cik Amri kita . Okey, sebenarnya kita banyak sangat soalan kita terima. Sampai mungkin kita bukan suntukan masa lah nak cover banyak soalan ni. Mungkin betul lah dengan publicity dua sifu kita ni tak terjawab, kita tak melayan.
Okey, kita cubalah singkatkan dapat jawab yang mana yang kita filter, yang mana-mana kita boleh tolong jawab, kita cuba selesaikan. Okey. So, kita pergi kepada soalan berikutnya. Okay, tadi soalan Cik Amri, kita pergi kepada Cik Rimau. Okey. Kena jika property tu ada caveat, kenapa kot? Kenapa digalakkan cash berbanding loan? Dan patut ke kita beli property loan yang ada caveat? Ha, itu soalan dia kot. Apa dia? Daripada Cik Yusri Yunus. Salam tuan. Kenapa kot sini? Kena jika property tu ada caveat. Kenapa digalakkan cash? Tak tahu lah. Jika property tu ada caveat. Oh, maksudnya kenapa? Kenapa beli unit yang ada ada caveat? Okay. Kalau lelo ni, mana lelo dengan mahkamah dengan pejabat tanah, sebelum you bidder, you check dulu either dia ada caveat ke tidak. Caveat ni adalah, caveat ni banyak ya. Dia caveat ni apa sebut nama Melayu tu? Saya exact. Hello? Teruskan. Caveat ni apa, nama dia sekatan. Okay, dia ada banyak caveat persendirian, caveat linen, caveat bank, caveat pendaftar tanah. So, check dulu ada caveat atau tidak. Okay. Sekiranya unit yang you beli tu, selepas you proceed bidaan, you dah letak 10% kepada mahkamah dan pejabat tanah. Sekiranya unit tu ada sekatan, ada caveat ni, loan yang you apply kepada bank tu boleh lulus. Dia akan lulus. Semua akan lulus. Tetapi dia tidak boleh disburse. Okay. Lelongan mahkamah ni dia ada 120 hari. So nak tak nak you kena tarik dulu caveat tu. Barulah loan you tu boleh disburse. Okay. So soalan you tadi tu, kenapa jangan beli. Saya rasa soalan dia kenapa jangan beli rumah ada caveat. Jawapannya sebab kalau you nak beli rumah yang ada caveat, you kena settlekan unit tu secara tunai. Okay, bermakna you dah bayar 10% deposit. Okay, then selepas within 120 days, you settlekan lagi another 90% dia punya balance. Okay, kemudian baru you hire mahkamah ataupun you jumpa pengcaveat tu untuk tarik caveat tu. Dan barulah unit tu boleh register nama you. Okay. So, harap menjawablah soalan dia. Okay, clear. So janganlah beli unit lelong yang ada caveat. Tapi saya ada juga yang saya beli caveat. Yang baru ni yang saya menang ni, yang corner lot saya menang baru ni ada caveat. Jadi sakit sikit lah. Maksudnya selesai mesti selesai lah. Cuma you kena face on ni lah. Memberanilah. Katanya juta-juta tu property tu bang Rimau. Wah, jutawan bang Rimau. Tak adalah, mana ada tu kecil-kecil je. Okey, soalan cepu mas. Kepada dua-dua orang ni. Ejen mana lebih untung daripada Encik Azlan Zal? Azal, ejen mana lebih untung? Ejen Saksi ke Lelong? Soalan cepu mas kepada dua-dua. Saksi lah, hari-hari sign 1.8 juta. Mana untung? Saksi ke Lelong? Ambil je. Jawapan saya simple je. Ejen yang apa ni conclude di sub sale dan ejen yang menang bid lah. Yang itu yang untung. Okey. Ejen sub sale tapi tak close deal pun tak untung. Tak boleh juga ingat, kan. Aduh. Kalau ejen lelo tak menang bid pun asyik tiu je. Okey, harap menjawab cik soalan Azlan Azal ni. Mungkin tengah mencari career. Mana tadi subsay ke lelong ni? Mungkin tengah pilih career path kan. Alright. Okey, so kita teraikan shortkan jawapan-jawapan tu. So kita boleh cover semua soalan lah. Okey, daripada Muhammad Afizan Ismail. Wah, ini seorang orang kata public figure ni, Afizan ni. Different optional, different listing ke macam mana? Macam mana bagaimana? Soalan jawapan simple. Different optional, different listing. Ya, sebab bank dekat Malaysia banyak. So bank pula bila dia nak release unit yang dilelong tu, dia ada optional yang dia dah lantik lah. Jadi kebiasaannya kita sebut sebagai panel lah. So sekiranya ada dia dah bagi dekat pelelong A, so dia tak bagi kepada pelelong B. So ada juga yang di mana dia bagi kepada pelelong B, dia tak bagi kepada A. So
siapa yang boleh perform, auctioner mana yang boleh perform, dia boleh jual unit dia secara longan dengan banyak. So lagi banyaklah kes yang akan masuk dekat dia lah. So dia ada, senang cerita dia ada favorable. Dia tak ada favorable, dia just dia depends kepada keadaan lah. Susah nak jawab soalan ni sebab kalau saya bukan pelindung lah. Sebab kalau saya pelindung, saya bukan pelindung lah. Saya agent saja. Jadi kalau agent, benda ni you kena tanya kepada auctioner lah. Kenapa dia dapat case daripada bank A, bank B, tapi bank C dia tak dapat. So dia ada macam tu lah. Macam tu lah cerita dia. Banyak je, banyak auctioner lah. Jangan tak kisah. Dia tak kisah. Dia cerita-cerita ni kau tolak tepi. Maknanya kau, kita daripada beli, kita nak bida, kita bida je. Maknanya sesiapa pun dia punya auctioner ke, itu semua tolak tepi. Yang penting kita dapat bida. Itu saja. Okey. Belok so, siapa tak? Okey, so kita pergi ke jawapan soalan, jawapan ringkas je lah. Sebab banyak soalan ni. Oh, memang ialah kita berjumpa dengan dua sifu hebat ni. Okey, so jawapan ringkas lagi. Pendek je. Pendek je eh. Jadi orang saja nak usik Bang Rimau juga ni. Macam mana dapat nama Bang Rimau? Macam mana dapat? Tak tahulah dia orang ni. Dulu-dulu dia orang cakap aku bising-bising kita bawa ocean, dia kata Rimau-Rimau lah. Lalas nama oh, macam tu je. Yeah. Lekat sebenarnya. Okay. Kebetulan. Oh, adalah okay. itu trademark lah. Maksudnya bukan trademark lah. Itu nickname lah yang saya buat daripada dulu. So tak sangka sehingga sekarang dia menjadi apa ni, menjadi nama pentas, dia jadi fenomenal macam yalah, jadi inilah. So tak ada apa-apa signifikan ke, tak ada apa-apa, just itu nama samaran lah. Dia tak ada apa-apa ni. Okay, terima kasih. Banyak peminat-peminat kita, peminat Cik Amri dengan Bang Rimau kita ni. Lepas ni Amri jawab. Apa soalan dia? Yang ramai ni, itulah kita tengah tarik soalan untuk Cik Amri. Okay. Sebab Cik Amri pun pengalaman dalam lelong. So tak ada masalah. Betul? Okay, antara ejen lelong, antara ejen subsale, mana yang lebih mencabar? Silakan Cik Amri, daripada soalan daripada Cik Syukri Kiprawi. Mana lebih mencabar Cik Amri? Cik Amri sebab dah import dua-dua. Syukri ni ada order Musang King aku hantar. Order Musang King pula. Okay. Saya rasa dua-dua pun mencabar sebenarnya. Subsidi ni cabaran dia adalah untuk dapatkan buyer lah. Dan close deal. Kalau dari segi ialah cabaran dari segi untuk menang bid dengan harga yang murah. Bukanlah maksudnya bid dengan harga yang orang kata berpadanan lah. So kalau kita bid dengan harga yang tinggi pun tak guna juga sebenarnya, sebab kita punya aim masa ambil lelongan ialah untuk dapatkan harga yang paling best. Dan nombor dua dari segi cabaran dekat lelongan ialah jika property itu ada penghuni lah, mungkin ada gangster ke yang ex-komando yang nak keluar ke kan. So kita tak tahu. So tu Abang Limau mungkin ada banyak experience lah. So setakat pengalaman saya, cabarannya ialah untuk settlekan baki belian tu dalam tempoh masa yang ditetapkan. Sebab kebanyakan kes memang tak cukup. So memang kita kena minta extension lah. Kelewatan tu semua termasuk sekali kelewatan daripada developer, kelewatan daripada liquidator, jika property tu dah dah bankrupt, dia boleh pun dah bankrupt, so liquidator take over, so proses tu semua akan jadi lambat lah. Dan lagi satu ialah kita punya bank sama ada sempat ke tak sempat untuk settlekan dalam masa 90 hari atau 120 hari. So ada case yang saya sendiri pergi, boleh settle dalam masa 90 hari, 120 hari, tapi ada juga yang sampai dah dekat setahun tu masih belum settle sebabkan oleh kelewatan daripada pejabat tanah untuk pindah milik lah. Kebiasaannya yang dah buat transfer, maksudnya property title dah keluar tapi pemaju dia tak nak bagi direct transfer. So kami masih
masa lah. Satu ialah cabaran dari segi masa, nombor dua ialah cabaran dari segi kewangan lah. Sebab bila kita minta extension, biasanya kita kena bayar penalti ataupun late interest dekat bank. Walaupun dia bagi extension, dia tak akan bagi diskaun dekat you untuk late interest tu lah. So nak tak nak memang kena bayar. Kalau benda ni berlarutan sehingga ada setengah saya tak silap masa PT sharing tu daripada itu sampai 2 tahun, so kita kena bayar lah. Yang pembina tu kena bayar lah yang late charges tu. So itu memang salah satu cabarannya lah. Tapi kalau dari segi subsidi ni, selagi mana apa cabaran dia ialah bila mana pembeli dengan penjual ni ada konflik, so kita kena settlekan dengan cara berhemah lah. So kita tak nak benda tu, deal tu putus di tengah jalan. Ibarat macam putus cinta lah, nak makan nanti tapi keluar balik kan. So itu je lah yang kalau boleh untuk kita elakkan lah. So cabaran dekat situ agak kuat. Okay, so harap dapat menjawablah soalan daripada Cik Syukri ni. Okay, soalan ini rasanya Cik Rimah kita dah cover tentang nak track agent lelong scam, pakai instinct je. Satu lagi, terus contact Abang Rimah lah, tanya agent ni gini ke tak. Betul kan Abang Rimah? Boleh. Nanti mesej je, cakap je saya pernah tengok ceramah sama dengan Zarul Amri kan. Nanti kita tinggalkan nombor telefon di akhir live ni ya. Okey, ni soalan pada Hafiz Azizi. Wah, abang sadar lah saya tengok gambar dia. Sangat sadar. Macam mana kalau lelong kes rumah tu double transfer? Rasanya tadi pun dah jawab. Kan? Tadi dah jawab soalan ni. Soalan yang macam ni. Kita tanya macam mana nak tahu kot. Mungkin kot macam mana nak tahu kalau rumah tu lelong transfer. Mungkin yang tu bab tu dan ejen lelong akan explain kan? Betul lah? Yalah. Double transfer dia lama sikit lah nak tukar nama je. Maknanya kena tukar kepada nama developer. Assigner kepada nama developer, nama first owner kepada nama developer, first owner kepada assigner kepada nama you. Lepas tu dia akan melibatkan, sekiranya auction ya, dia melibatkan banyak PT boh. Sebab kita kena bayar banyak extension kepada bank. So itu asam garam lah kita kena terima, sebab sekiranya kita tak bayar nanti tak dapat extension, kita punya deposit akan forfeited kan. Jadi itulah tujuannya bila kita membida tu, pastikan bidaan tu tidak melebihi harga pasaran lah. So tiada sebab untuk you membida property auction untuk membida sehingga menang. So no point eh. So unless kalau you beli for on stay, then sebelah tu rumah mak you ke, ataupun depan tu rumah you hantar anak pengasuh ke. Jadi dengan sentimen peribadi ni mungkin kita boleh naikkan kita punya bajet dalam auction lah. Tapi untuk investment punya matlamat ya, itu gunanya kita ada capping dalam bidaan. Right, so double transfer ni itu normal lah. Saya double transfer banyak gila kes double transfer, tapi yalah, dah developer bagi tahu macam tu, so nak tak nak kita kena selesaikan lah. Jangan takut pula. Jangan takutnya. Okey, jawapan ringkas soalan daripada kita perlukan jawapan ringkas daripada kedua-dua speaker kita, daripada Encik Faizal Rahmat. Mana lagi best? Lelong, main lelong atau main subsale bila market value? Silakan. Jawapan ringkas kepada dua speaker kita. Amri. Mana best? Actually dua-dua pun best. Dengan syarat adalah you dapat buy as low as possible dan boleh buy as high as possible lah. Cuma untuk dapatkan subsale ni agak rare sikit lah, sebab ramai yang mungkin cari property tersebut. Cuma kalau lelong ni, dia boleh dapatkan dia punya list tu dekat portal-portal. Cuma untuk deal yang subsale ni, mungkin kalau jumpa dekat agent, dia sapu dulu. So mungkin agak susah lah nak sampai kat kita kan. Cuma untuk lelongan ni, you boleh beat lah. Dan kadang-kadang bila pergi ke dewan lelongan tu, yang you duduk lawan ialah kawan-kawan you sendiri. Apa jawapan agak ni?
Kadang-kadang satu unit tu mungkin saya nak beli tapi Apis pun ada belah sana. So kena lawan lah, sama ada dia bagi laluan ke sebagainya. So undang lah. So dua-dua best. So kalau boleh dapat dekat subsale yang harga paling murah pun okey. Cuma dia punya trik-trik tu mungkin korang faham lah. Adalah trik-trik dia tu. Tapi tepi-tepi lah. Tepi-tepi lah. Cuma yang susah nak buat trik sebab kita tak nak markup lah dan sebagainya. So memang very straightforward punya case dia. So that's why kalau boleh kita memang nak dapatkan harga paling best lah dekat lelongan. So okay, so harap menjawablah. So lepas ni adalah pilihan kepada Cik Faizal, lelong ke subsale. Walaupun kita tahu Cik Faizal ni seorang investor tegar, flipper tegar. Okay. Saya kenal sangat abang ni. Barimau siapa tak kenal, semua kenal. Okay, Muhammad Baktia, bagaimana caranya untuk newbie mencuri bidang lelong sebagai ejen lelong abang Rimau? Abang Rimau, bagi nombor telefon lah. Okay, nanti ejen dia... lelong, first you kena ada minat lah. Minat dan... kena tahu selit belok dia for lepas tu apa lagi maksud dia kena minat lah dia benda ni dia datang dengan passion ya. Saya pun tak tahu kenapa saya jadi macam ni. So benda ni kalau dia bukan datang yalah for sure lah dalam 1 ke 2 years awal you buat tu is for money lah. Okay, saya tak ada doubt, saya rasa semua orang pun kita pun bekerja yalah untuk apa, untuk sara kehidupan semua kan. Tapi masuk pada 2015 saya ada satu peristiwa adalah yang rasanya ni kan. So bila masuk 2015 je saya dah tak rasa benda ni kita bukan buat lagi untuk apa ni, untuk mana you letakkan you punya pekerjaan tu mendahului daripada wang ringgit. So bila you buat macam tu you akan enjoy you punya the whole life. So bila you enjoy tolong orang beli rumah lelong, then halau orang daripada rumah lelong, settlekan part-part banyak-banyak benda lah. Bila you banyak settlekan part, so dia akan datang dengan minat. So first you kena minat lah. Tapi sebelum minat datang, you kena beli dulu satu unit auction supaya you tahu macam mana prosedur dia. Right? Okay, clear. Yeah. Okay. Okay. Apa ni? Okay, agak menjawab soalan kalau jadi ejen Rimau nanti boleh set dengan Abang Rimau, boleh contact dia. Okay, soalan pada Puan Fifi tadi yang pasal 90 hari tu. 90 hari ke 90 hari yang baru dapat. Dia kata macam mana, ada extension ke dengan PKP ni semua? Asal Abang Rimau pun dah explain ada extension untuk mahkamah, lelongan mahkamah semua. Okay. Tadi dah cover kan soalan tu, betul Abang Rimau? Ya, betul. Ya. Okay. Fifi, lepas ni kita WhatsApp. WhatsApp. Okey, apa soalan lagi? Okey, kita tengok soalan mana lagi. Okey, soalan ni menarik. Soalan ni kita ambil best. Daripada Encik Fahizam Sabri. Macam mana ada setengah ejen yang dapat komisen dari bank melalui agensi ke? Ini mungkin saya rasa soalan kepada ejen lelong lah. Sebab macam ejen subsidi kita tahu komisen daripada owner. Okey, macam mana tu? So, dia ada certain bank, lelongan tu bila dia buat, commission tu akan dibayar oleh bank. So bila dibayar oleh bank, maknanya agent tu tidak mengenakan charge kepada you lah. Alright? Dan ada juga agent yang mengenakan charge kepada pembeli ya, sebab yalah benda tu atas persetujuan antara you sebagai pembida dengan ejen yang you lantik. Alright, okay. So pada saya it's not big issue as long as you punya ejen tu deliver you punya unit. Then saya rasa tak ada masalah lah. Benda ni pun, soalan ni pun saya rasa daripada 7-8 tahun lepas pun dah ada soalan. So by right you yalah as it's not as big issue as long as you punya as provider you terpulang lah. Maknanya kalau you nak lantik orang yang mengenakan bayaran pun boleh, kalau you nak lantik orang yang tak kena bayaran pun boleh. So tapi betul lah, ada certain bank yang dia akan provide commission kepada agent sekiranya unit tu you berjaya bidder lah. Okay. Terima kasih Abang Rimau eh. Okey, sedar tak sedar? Kita dah hampir sejam setengah dah, nak ke 2 jam dah kita bersiaran ni.
Wah. Lagi berapa minit lagi ni? Ini kalau kita buka ni sampai 2 pagi belum tentu habis ni. Okay. So rasanya kita pun dah habis penghujung. Tapi sebelum kita menutup tirai, kita ada satu soalan lah kepada Encik Amri dengan Abang Rimau kita. Dan minta maaf pada soalan-soalan yang kita tak jawab. Mungkin nanti Abang Rimau atau Abang Amri kita, Tuan Amri kita boleh reply dekat soalan pertanyaan-pertanyaan tu. Okay, sebab masa mencumburui kita sebenarnya. Orang kata macam tu lah bahasa suat khabar. Okay, soalan terakhir sebelum kita tutup tirai, orang kata. Okay, lepas kita dah cerita semua kan. Last kali, apa tips kepada pembeli di luar sana? Okay, kita mula dengan Cik Amri dulu. Kalau nak property tu kontak saya lah. Okay. Nanti kita tinggalkan nombor Cik Amri dengan Pak Rimau tadi. Kejap lagi. Di akhir syarat. Tak ada. Okay. Tips untuk pembeli untuk subsale lah. Apa saya boleh kongsikan ialah. Pertama ialah kita memang kena buat study lah. Dekat mana kita nak ambil soalan ni. So nombor 2 ialah kita kena check. Kita punya kelayakan tu. Sama ada kita layak ke tak layak. Dan tak dengar Cik Amri. Sorry. Ya. So nombor pertama tadi ialah kita kena kita kena tengoklah dekat mana kita nak beli property tersebut. So kita kena buat study sikitlah, research dari segi harga, demand dan sebagainya. So nombor dua ialah dari segi loan punya kelayakan. So kita sebelum kita pergi set appointment dan sebagainya, mungkin kita boleh check dengan mana-mana banker kita kenal. Berapa bagi dia roughly dokumen ataupun kita punya apa tu dokumen yang untuk submit loan ni, sama ada berapa property kita nak beli, property berapa banyak kita layak kan dari segi dia punya loan. Dan nombor tiga, kalau boleh contact lah mereka-mereka atau kawan-kawan yang terdekat yang biasa yang kita kenal lah, so that dia orang lebih lagi happy untuk menolong lah. So jangan anggap bila you pakai kawan ni makan duit daripada you. So kita nak ubahkan persepsi yang mana bila kita beli hartanah ni, yang bayar komisen ialah owner. Tak kisahlah berapa harga yang beli, bukannya duit tu ditolak daripada harga apa, ditolak daripada harga yang you beli tu. Jadi ada setengah orang ada fikir bila kita beli RM500,000 ni, owner sebenarnya nak jual RM480,000. Tak, owner memang nak jual RM500,000 dan dia tolak daripada RM500,000 untuk bayar fee kepada ejen. Dan ejen hartanah lah yang akan settlekan daripada A sampai Z. Itu persepsi yang kita kena apa ni, bagi awareness dekat orang kat luar lah. Sekarang orang dia fikir ejen ni markup harga. So sebenarnya tak. Ejen akan jual berapa harga yang disetujui dan owner akan bayar ikut berapa amount yang lah. So dari segi untuk lindungan pula, benda yang paling penting ialah check kelayakan. So biasanya bila kita dah check kita punya kelayakan, chances untuk loan reject tu adalah sangat rendah. Nombor dua ialah pergi tengok property tersebut, dekat mana, rumah tu macam mana, tingkat berapa dan sebagainya. So untuk mengelakkan masalah tiga hari lah. So saya pass dekat Tuan Abang Rimau kita. Okey. Itu sebab sedikit tips daripada Cik Tuan Amri kita. Okey, macam mana pula tip dari Tuan Rimau? Tip apa ni? Nak tip apa? Tips kepada pembeli di luar sana. Sebelum dia nak beli. Oh, tips pembeli ah. Tip ni last lah sebelum kita tutup tirai. Saya bagi tip sikitlah kepada investor property dekat luar sana ah. Okey. Saya spesifik more kepada investment ni sebab saya punya niche market ni lebih kepada investor punya niche market lah. So apa tips nak bagi lah. Sebenarnya kita nak capai kejayaan ni, dia bukannya 1-2 hari . Okay. Dia makan masa bertahun-tahun dan bukan sahaja daripada kegagalan demi kegagalan yang you kena hadapi. So maksud saya tu berhati-hatilah. Bukanlah berhati-hati.
maksud saya apa tip lah. Apa tip nak bagi? Belilah mana nongan, itu je lah. beli below market price, then then after beberapa ni jual lah. Apa tu bersabarlah ha. Rumah ni kena sabar, bukan hari ni beli besok dah kaya raya tak. Ha, rumah ke tanah ke perniagaan ke, kan dia takes time ha. Even saya pun dekat 10 tahun pun masih lagi duduk lagi apartment lagi kan. So rasanya tak perlu kita nak terlalu mengagung-agungkan ataupun terlalu mengikut orang lain, okey. Jadi kita jadi diri kita sendiri, so ikut pada pace kita sendirilah. So kepada investor kat luar sana, alright, okey, kumpul duit, okey, 20-24, 20-25, okey, kita shoot. Wah, jumpa Abang Limau. Yang paling penting jumpa Abang Limau. Jumpa dekat tempat lelong nanti. Ambil nombor pun Abang Limau. Okey. Terima kasih daripada tip-tip tu. Okey, sebelum tu, boleh Tuan Amri bacakan nombor telefon untuk saya tinggalkan di ruangan komen. Ya. 013 629 2133. Betul lah? Kalau perempuan angkat tu bukan saya lah tu. Okey, bagaimana pula dengan Abang Limau kita? Nombor telefon. Ramai peminat menunggu ni. 017 303 79 27. Okey, sebarang persoalan, sebarang apa-apa nak berhubung, boleh terus WhatsApp atau call. InsyaAllah anda akan dilayan seperti VVIP ya. Okey. Kita pun dah sampai ke hujung perancangan. Saya tak sangka sebenarnya soalan kita bertalu-talu lagi, tapi kita tak mampu nak menjawab semua soalan. Mungkin kita boleh jumpa dia lain hari jika permintaan ada. Mungkin kita buat sesi sambil makan-makan musang king. Siapa tahu? Sebab kebetulan Sifu berdua ni adalah token kepada musang king. Okey, nombor yang saya bagi tadi pun nak order musang king pun boleh. Tadi dah benar dah, tangan aku dah luka-luka dah ni. Aduh. Dan kalau kita nampak kepada Facebook Cik Amri pun sekarang, beliau mencebukkan diri pada barangan vintage. Barangan vintage pun dia dah mencebukkan diri. Tepi-tepi. Nanti kita buat live lempi. Boleh buat tepi, boleh PM tepi nanti. Buat live bandel. Okey. Apa-apa yang terkurang, terlebih saya minta maaf. Mungkin masa tak cukup untuk jawab segala soalan. Saya minta maaf. Sebenarnya saya, ini adalah hari terakhir untuk buat live. Banyak minggu ni kita memang, saya sendiri menganjurkan live sebagai orang kata tanda kita penuhi masa-masa terluang. Sebab PKP, ramai orang station kat rumah. At least kita dapat berjumpa rakan-rakan kita di sini. Di muka buku. Selalunya kita buat sharing internal. Mungkin saya sendiri bersembang bersama tim saya. Encik Amri bersembang sama tim dia. Dan Abang Rimau mungkin bersembang dengan tim-tim dia sahaja. Dan kali ini kita buat live kepada semua. Tanpa ada sekatan-sekatan, tanpa bayar tiket. Free sahaja. Okey, akhir kata pada saya, terima kasih dan minta maaf jika ada kekurangan. Kita jumpa lagi insyaAllah. Saya akan sharekan link YouTube untuk anda tengok berulang-ulang kali. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat malam. Salam. Okay. Selamat. Beli. Jangan takut. Beli malam-malam. Apa nak takut? Aduh. Okey, dah stop dah dekat Facebook.